Jadi kita akan update uh, tentang krisis yang besar uh, di masyarakat dunia, iaitu mengenai penurunan uh, kadar kelahiran. Agak mengejutkan. Uh, kerana hari itu saya buat sikit, tapi hari ini hari ini saya akan lengkapkan. Agak mengejutkan kerana uh, data menunjukkan uh, lima negara Asia yang ada uh, krisis ini adalah negara-negara yang kita anggap konservatif. Berarti kalau dulu negara-negara yang Liberal kita akan menganggap, menganggap memiliki anak yang ramai sebagai outdated gaya fashion lama. Negara-negara yang kita anggap seperti Jepun dan Korea Selatan yang boleh membuktikan kepada dunia selepas Perang Dunia Kedua dah masuknya era apa yang dipanggil sebagai kompeten teknologi ini, berjaya meyakinkan dunia bahawa mereka boleh menerima kemajuan teknologi dan pada waktu yang sama mereka negara yang sihat dari segi pertumbuhan penduduk. Uh, tapi adalah terkejut apabila saya share dengan saudara negara-negara yang mengalami penurunan uh, kadar kelahiran akibat uh, impak Covid-19 kerana Covid-19 ni dia menjadi petunjuk katalis yang sangat penting kerana dia dianggap sebagai apabila datangnya bencana wabak yang akan yang telah mencetuskan bencana ekonomi maka dia mencuba dia mengubah cermin perenungan orang awam jadi orang awam ni dia berubah cermin perenungan dia dengan mula melihat bahawa musibah ekonomi yang tidak dijangka adalah sesuatu yang sangat menakutkan kerana wabak adalah satu-satunya uh, satu-satunya apa ni yang dipanggil sebagai bencana moden yang berada di luar daripada jangkaan uh, ini setelah mereka melihat bagaimana COVID-19 melanda pada Disember 2020 kemudian yang panjang dan akhirnya tahun uh, ah uh, sorry uh, Disember 2019 maka tahun 2020 dan tahun 2020 2021 telah menjadi tahun kajian yang penting bagi banyak uh, agensi yang mengkaji mengenai apa uh, tumbuan penduduk yang menurun dengan rendah Jepun uh, sebuah negara yang dianggap uh, paling maju di Asia walaupun ekonomi paling besar di Asia adalah China tetapi secara naratif teknologi Jepun dianggap uh, sebagai negara yang paling maju di Asia Setelah dilihat uh, Jepun secara tradisional kerana Jepun memulakan kajian data yang sangat terperinci mengenai pertumbuhan penduduknya pada tahun 1982. Jadi pada tahun 1982 apabila mereka melihat pertumbuhan penduduk dengan mengukurnya pada tahun 1981. Okey bila Jepun buat uh, kajian data detail ni maka mereka sedar dalam tempoh setahun daripada tahun 81 pergi tahun 82 pertumbuhan penduduk mereka adalah 29.2% tahun Ah ha, begitu. Berarti angka 29.2% kita kata 29% lah tuan-tuan. Ha, pertumbuhan penduduk di Jepun bagi tahun 82 ketika Jepun telah pun menjadi satu kuasa ekonomi yang besar. Tahun 82 ni tuan-tuan syarikat-syarikat Jepun telah membeli banyak syarikat-syarikat teknologi Amerika dalam uh, industri automobil utamanya yang tak mampu lagi menyaingi Jepun kerana kebolehan Jepun mengeluarkan uh, apa industri otomotif yang berharga dan berkos lebih rendah berbanding barat. Tapi akhirnya, kadar kelahiran di Jepun pada tahun 2021 hanya tumbuh 3.5%. Berarti hampir jatuh 8 kali ganda. Maka Jepun kini mula dilihat dan mula dianalisis. Mengapa sebuah negara modern konservatif yang dibangunkan di bawah tradisi Bushido. Bushido adalah satu disiplin pekerjaan orang Jepun tentang Uh, bekerja 8 pagi datang 7.45. Anda berjalan terus saja kepada matlamat. Uh, apabila anda melakukan sesuatu, fikiran anda kekal konsisten pada matlamat. Apabila anda melihat perintah ketua, anda bukan melihat individu, tapi anda melihat ketua sebagai alat kepada matlamat. Jadi sebenarnya, sebenarnya Bushido yang sangat besar yang telah memimpin Jepun, telah menunjukkan uh, bagaimana akhirnya sebuah negara yang dianggap sebagai kuasa ekonomi yang kedua tapi sebenarnya kalau dari segi kek ekonomi Jepun sekarang yang ketiga kerana Amerika menguasai 24 uh, trilion uh, kek ekonomi daripada jumlah uh, kek ekonomi ini Amerika negara tertinggi dia menguasai 24 trilion uh, kek ekonomi 24 trilion USD kek ekonomi dunia China dengan hampir 20 trilion Jepun di tangga ketiga dengan 4.6 trilion diikuti oleh Jerman uh, dan sebagainya Malaysia berada di tangga 34 uh, dengan 360 uh, bilion kawalan ke atas kek ekonomi dunia jadi Universiti Jepun telah menjadikan kajian dan akhirnya mereka membuat uh, wawancara uh, kepada golongan muda lelaki dan wanita berusia 18 hingga 34 tahun dan Jepun menerima jawapan yang sangat menakutkan kerana Jepun bukanlah sebuah negara saman level. saman label ni adalah sebuah negara yang meraihkan, uh, bersedudukan tanpa nikah, tapi anak boleh didaftarkan, Jepun adalah sebuah negara yang masih lagi konservatif apa yang berlaku di Tokyo tidak menggambarkan seluruh pandangan Jepun. Pandangan Jepun adalah pandangan yang tidak boleh diukur dengan gaya hidup Tokyo. Pandangan terhadap Jepun sebagai negara konservatif tak boleh diukur dengan kedudukan Jepun sebagai negara yang kedua paling banyak menghasilkan filem lucah di dunia. Selepas Amerika, Jepun adalah negara yang kedua. Tapi pandangan Jepun secara keseluruhannya dilihat daripada pertumbuhan penduduk dan juga kerayaan mereka dalam pembentukan keluarga yang sihat iaitu wujudnya perkahwinan. Tapi dalam data baru yang dianalisis telah melihat uh, merudumnya kedudukan pertumbuhan uh, a keada, kadar kelahiran daripada 29% pada tahun 82 hanya 3 kepada 3.5% bagi sepanjang tahun 2021. Maka itu pun universiti di Jepun telah menjalankan kajian dengan memilih uh, lelaki dan wanita daripada mereka yang berusia 18 hingga 34 tahun. Dan Jepun menerima jawapan yang sangat mengejutkan kerana 32% daripada mereka telah memberi jawapan bukan menangguhkan pernikahan tuan -tuan, enggan menikah ha, ini kajian data yang dijalankan oleh sebuah universiti dengan menggunakan kaedah persampelan yang persampelan atau sampel yang tidak cenderung dipilih sampel yang rigid jadi dalam sampel yang rigid yang menimbulkan kejutan kerana 32% remaja lelaki dan wanita berusia 18 hingga 34 tahun yang dikaji menolak pernikahan Berarti bukan menangguh kepentingkahan Tidak percaya atau tunggu ada duit tunggu apa? Berduit tak berduit Berkerjaya tidak berkerjaya 32% remaja Jepun yang dikaji oleh sebuah universiti Bagi tahun ini Untuk melihat kenapa indeks Kelahiran pada tahun lalu Menjadi begitu rendah Maka akhirnya mereka menerima jawapan Bahawa 32% Tidak mahu berkahwin Kenapa 32% yang tidak mahu berkahwin Alasan yang paling besar adalah Keselamatan ekonomi Berarti memiliki keluarga bagi mereka adalah beban. Kerana orang Jepun menganggap bahawa pekerjaan bukanlah jaminan kepada pembinaan keluarga. Kerana akhirnya pekerjaan adalah jaminan survival untuk mendapat rumah dan juga bertarung hidup. Kerana kedudukan ekonomi Jepun yang kosnya sangat tinggi. Dan kehidupan di Jepun yang kompeten terhadap uh, demand material menjadi sangat tinggi. Maka mereka tidak lagi melihat kerjaya adalah alat ataupun tangga menuju perkahwinan 32% ini mengatakan bahawa kerjaya hanyalah alat untuk cukup untuk meneruskan survival diri, ini adalah logik yang sedang kita lihat kalau kita pun tak boleh menang, apa, mengendalikan kos sehari hidup kalau mereka yang memulakan pekerjaan di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru, Ipoh dengan gaji graduan memperolehi gaji pemulaan antara RM1,800 ke 2300 RM2,300 dengan kos sewa rumah bilik saja sekarang tuan-tuan dengan keluasan yang kecil lah saya fikir kalau saya tak ingat tapi saya fikir yang baru ni saya tolong renkan untuk anak angkat saya tu 350 saya rasa hanya 10 kaki 15 kaki kali 25 kaki lah kot tak 15 kaki kali 25 kaki lah kot mungkin atau lebih kecil lah eh? kosnya rm 400 ringgit Berarti rumah pula kalau nak disewa sekarang Bagi uh, uh, orang yang berkeluarga Kalau bertaraf rumah uh, flat di Kuala Lumpur pun Dah capai RM700 Kalau apartment dah capai RM1000 uh, Menjadikan uh, apa yang berlaku di Jepun Membawa saya untuk berdiskusi dengan saudara uh, Bahawa akan sampai satu masa Kita akan melihat apa yang dipanggil bagaimana perkahwinan akan tercicir Daripada option kehidupan Apabila kos hari hidup menjadi begitu tinggi ini berada di luar pada kotak fikiran saya tak pernah berada dalam kotak fikiran saya kecuali saya membaca dengan detail kajian sebuah universiti Jepun anda boleh baca, google je lah apa kemerosotan kadar kelahiran di Jepun kemudian anda jumpa sebuah universiti dan seorang profesor Omaya Omara apa tah nama dia dia mengeluarkan data kajian ni Di salah satu adalah mereka menganggap kata pekerjaan yang mereka miliki pun nak survive sebagai individu yang memiliki rumah, kecukupan makanan, kemudah kenderaan dan fasiliti ni telah pun cukup terbeban satu adalah kerana kos ekonomi bagi wanita pula mereka mengatakan bahawa uh, perkahwinan akan menambah beban kerana sebahagian daripada nilai konservatif Jepun masih lagi mahukan wanita menjadi ibu yang baik bererti berarti proses di mana naratif kita ni uh, ada orang gaji hantar dekat penjaga hantar dekat apa ada dalam naratif Jepun tapi katanya ibu tapi kata-kata ini -kata ibu masih lagi dituntut memainkan uh, watak yang prominent jadi kata kawan tentang wanita Jepun di bawah sistem persaingan yang sangat luar biasa jadi lelaki kalau bersaing dia dapat pekerjaan dia dapat kewangan tanggungjawab kebapaan dia tu boleh diselesaikan dengan dia melunaskan tanggungjawab ekonomi beli rumah untuk keluarga, sediakan kemudahan makanan apa semua untuk keluarga. Tapi bila berkahwin, wanita berkerjaya, dia juga melunaskan sebahagian daripada tanggungjawab kebapaan kerana tekanan ekonomi yang sangat tinggi. Tetapi dia tak dapat keluar daripada tanggungjawab yang tidak boleh diselesaikan secara ekonomi, iaitu peranannya sebagai ibu. Ini kajian di Jepun. Dan lebih unik lagi, mereka mengatakan bahawa seks, Walaupun tajuk ni sex, kita faham konteks dia Sex yang membawa kepada hubungan kekeluargaan Yang menjadi subjek kepada kesuburan atau pertumbuhan penduduk Tapi kalau kata dalam kajian ni Masyarakat Jepun mengatakan option sex boleh diperoleh dengan cara lain Berarti pelacuran dan juga hubungan di luar nikah Ini antara kajian data yang datang daripada Jepun Dan sebahagian tu saya tak begitu faham Mereka menganggap saya cuba carilah sama ada fenomena seks yang sangat liar. Sebahagian tu mengatakan mereka tak kahwin kerana mereka takut kepada kesakitan seks. Saya tak faham tu. Nanti saya jumpa data saya bagi apakah kerana pengaruh perlakuan-perlakuan seks yang sangat tidak manusiawi berkembang dalam orientasi libido orang Jepun kita akan kaji kemudian. Selain daripada Jepun, Korea Selatan juga mengalami masalah yang sama. Korea Selatan paling lah tuan-tuan. Uh, kerana pada tahun uh, 1996 Korea Selatan memiliki 460,000 kelahiran setahun uh, tapi pada tahun uh, sorry pada tahun uh, 1996 daftar perkahwinan di, di uh, Korea Selatan mencecah setengah juta setahun iaitu 460 ke 490,000 tapi sekarang kadar perkahwinan di Korea Selatan dengan pertumbuhan penduduk daripada 96 2006 2016 dah pertumbuhan penduduk yang dah hampir capai uh, 25 tahun ni kadar perkahwinan di Korea Selatan juga merosot iaitu jatuh kepada 193 ribu je pada tahun 2020 sebagian mengatakan angka ini merendah kerana COVID jadi bila berlaku COVID-19 pada tahun 2020 ramai orang menangguhkan perkahwinan jadi menjadikan kadar kelahiran di, di di apa ni Korea Selatan juga jatuh menurun di mana Korea Selatan menganggap purata sehat purata sehat bagi kadar kelahiran seluruh dunia tuan-tuan adalah 2.3% purata sihat tapi Korea Selatan menyasarkan 2.1% bagi tahun 2021 tapi mereka hanya berjaya mencapai 0.8% berarti sekali ganda lebih rendah kalau 1.6% tu uh, maksudnya uh, sorry 2.1% tu dia mengharap 1.05% sebagai penurunan 50% tapi bila turun sampai 0.8% berarti kadar kelahiran di Korea Selatan juga merudum dengan teruk. Dan kadar kelahiran di Korea Selatan juga dikaji dengan kemerosotan daftar perkahwinan. Jadi, kalau di Korea Selatan mulai bimbang kerana mereka memerlukan pertumbuhan penduduk. Pada tahun 76, ketika data mula dikumpulkan dengan detail, mereka menerima sejuta lebih sedikit uh, kelahiran baru. Tapi pada tahun 2020, uh, hanya 260 ribu saja kelahiran yang uh, dilaporkan. Uh, ini menjadikan Korea Selatan juga disenaraikan sebagai lima uh, negara yang paling fenomena dari segi penurunan kadar kelahiran iaitu saya dah sebut tadi Jepun Saya dah sebut Korea Selatan Dan kajian juga dijalankan di Korea Selatan Jawapannya juga sama Di mana Wanita yang memainkan peranan yang lebih besar Ke arah pengurangan penduduk Kerana mereka yang akan hamil dan mereka yang menjadi ibu Di Korea Selatan juga mereka mengatakan bahawa Kompetensi Tekanan ke atas wanita untuk berjaya Dalam kerjaya mereka sama dan setara dengan lelaki jadi oleh kerana apa persaingan ini setara dan secara konservatifnya Korea selatan juga akan melihat profil seorang individu bukanlah kerana dia berjaya di tempat kerjanya dia hebat dalam dari segi pencapaian profesionalnya tetapi maruah seorang wanita juga berada dari segi keupayaan dia menjadi ibu. Jadi kata ramai wanita yang dikaji dalam uh, kajian mengenai uh, kemursuhatan uh, ke apa ni kelahiran ataupun kesuburan di Korea Selatan. Mereka mengatakan tekanan itu ada satu yang tidak adil untuk mereka. Mereka terpaksa bersaing dalam budaya profesionalisme. Dan kemudian mereka masih lagi ditotokkan oleh pandangan konservatif yang mengatakan wanita Korea Selatan juga harus menjadi ibu yang baik. Jadi yang lebih banyak menolak konsep perkahwinan di Korea adalah kerana wanita. Kerana pekerjaan dalam ekonomi tinggi dan wanita yang kini menyertai dunia moden sebagai golongan yang harus berkerjaya. Kerana imej wanita moden juga dikaitkan dengan kerjaya tetapi dia ditekan pula dengan oleh kepercayaan konvensional uh, ataupun kepercayaan ke, kepercayaan apa ni kehidupan sosial di sana. Daripada wanita juga harus menjadi ibu yang baik. Jadi ramai wanita menolak uh, perkahwinan uh, di Korea Selatan kerana mereka menganggap selagi sayangan profesional menuntut pengorbanan wanita yang sangat besar untuk menjadi kompeten setara dengan lelaki, menjadi ibu adalah punca menghalang mereka mencapai prestasi profesional. Ini juga antara benda yang kita harus lihat kerana perlahan-lahan tanpa kita sedari dia juga boleh mempengaruhi negara-negara yang sedang membangun seperti kita. Sebab itu saya share dengan tuan-tuan kerana saya fikir uh, kajian dan bacaan saya ini menjentik fikiran saya untuk mengatakan ya yeah, kalau kita tidak berhati-hati dia juga boleh berlaku di negara kita terutama apabila kawasan-kawasan urban dan sub-urban menjadi lebih besar. Apabila kawasan urban macam Bandaraya Kuala, Kuala Lumpur ni dan sub-urban ni Ha, merebak sampai ke Kelang apa semua ni ha, Johor Baru dan juga Sab uh, Johor Baru Ipoh dan juga Sab uh, Ipoh Alor Star dan Sab Alor Star ni Pulau Pinang dah hampir lah kalau untuk satu pulau dah tak ada Sab lah ha, kecuali di belah uh, seberang Perai akan ada Sab dia ha, Apabila perkara ini berlaku dan perlahan-lahan dan kalau tiada kecenderungan Keagamaan Dan kecenderungan sosial yang kuat Dan kalau tak ada political will yang sangat kuat pun Dalam menyedari krisis yang sedang berlaku dalam masyarakat yang tidak dipacu oleh agama Kerana negara yang saya ambil Jepun dan Korea Selatan sebagai uh, rintisan awal ni adalah negara yang tidak dipacu oleh agama Negara yang tidak dibangunkan oleh nilai-nilai kenegaraan dia oleh agama Ini adalah negara-negara sekular kapitalism tapi akhirnya, kalau agama yang ada di tempat kita hanyalah mendukung dan berbicara tentang soal neraka dan syurga, soal dosa dan pahala, naratif sosial dan naratif untuk melihat bagaimana tekanan negara-negara maju supaya tidak tercerap kepada negara kita yang menuju kemajuan hingga akhirnya bila kita sedar dah jadi lewat iaitu bagaimana dinamiknya wanita Apabila wanita terlempar dalam dunia kerjaya dan dalam dunia kerjaya mereka harus berlumba untuk menjadi setara dengan lelaki. Terutama di tengah-tengah kegairahan kita untuk menuntut. Segala bentuk adalah 30% wanita. 30% wanita CEO, 30% wanita dalam lembaga pengarah. Ini adalah wanita-wanita yang kita lihat dalam konteks bagaimana memertabatkan wanita. Tapi saya fikir di ground, di wanita-wanita umum, sebagian wanita yang bekerja 9 jam, dalam sektor yang saya rasa sangat mencabar lah, terutama kalau kita lihat umum yang bekerja di korporat okey lah tapi majoriti wanita yang berada dalam sektor yang lebih umum mereka yang menjadi juru jual apa semua mereka akan mula merasa jadi saya ambil balik data nombor 5 di Korea dan data nombor 5 di Jepun datanya sama 5 sebab kenapa kadar penolakan terhadap perkahwinan data juga menyebut kelelahan persaingan pekerjaan kerana lelah dalam persaingan pekerjaan ramai wanita enggan menjadi ibu kerana mereka memikirkan keluar daripada pekerjaan adalah waktu dia panggil me time dan me time yang yang perlukan waktu yang panjang kerana persaingan pekerjaan yang makin besar dan panggil menekan mereka kerana wujudnya kemahuan untuk setara dengan lelaki yang ini saya kata kita balik dalam konteks agama kalau naratif ustaz-ustaz kita dapat membeli banyak naratif yang sebelum ini dipertikaikan kenapa wanita itu digambarkan perlu begini kenapa wanita perlu begini kan jadi kita kata kalau kita tak berpegang pada naratif Islam dengan menganggap bahawa naratif Islam telah merendahkan martabat wanita maka kita kata naratif yang telah dibangunkan oleh negara-negara menolak agama seperti Jepun dan Korea Selatan yang lebih tradisional pun naratif ini akhirnya juga menjadi musibah apabila wanita menganggap bahawa mereka terpaksa bersaing dalam dua kedudukan satu adalah pencapaian profesional untuk mendapat kerjaya konon yang kononnya setara dengan lelaki tetapi dalam perkahwinan mereka mengangkat mereka lebih terhukum Di mana tanggungjawab kebapaan untuk menyediakan keperluan ekonomi keluarga tu Jauh lebih ringan berbanding mereka yang terpaksa support uh, ekonomi keluarga Dan waktu yang sama menjadi ibu Jadi telah timbul bahawa menjadi bapa ni adalah satu dalam satu Iaitu bapa uh, juga adalah bapa yang membekalkan ekonomi pada keluarga Dan membekalkan ekonomi isteri dan anak tapi katanya menjadi ibu telah membekalkan ekonomi ekonomi kepada keluarga tetapi totoknya juga menjadi ibu iaitu orang yang bertanggungjawab penuh kepada anak yang dilahirkan. ini adalah kajian data yang sama dalam lima sebab di Jepun dan di Korea Selatan. kemudian selain Jepun dan Korea Selatan China, sebuah negara yang mengamalkan polisi satu anak dulu China selalu dijadikan bahan jenaka. Waktu belum muncul 32 kota besar China yang kini dianggap sebagai kota ekonomi Cina ni selalu dia ejet-ejet orang ha, Negara komunis yang hanya membenarkan satu anak ha, Negara komunis yang hanya membenarkan satu anak Jadi satu ejetkan ha, Perlekehan terhadap komunisme Tetapi akhirnya Cina juga mengalami masalah Apabila ha, Kadar kelahiran mereka berdasarkan 1.46 bilion Kalau ikut ha, data dunia Pertumbuhan ha, negara sehat adalah 2.3% kelahiran Berarti Cina harus mendapat kalau 1% tu dia mestilah dalam 14 uh, juta orang peratus adalah 28 juta orang Tapi untuk kali pertama Tahun 2020 dan 2021 China menerima kadar kelahiran uh, Sangat rendah Iaitu di bawah 10 juta uh, Jadi China yang sebuah negara yang dianggap dulunya uh, Diketertawakan Satu keluarga, satu anak Satu keluarga, satu anak Sekarang Purata nak melahirkan satu keluarga satu anak pun tak capai oleh China Di mana China hanya menyasarkan 10 juta kelahiran tetapi untuk pertama kali ha, China kata Kadar kelahiran mereka sasar 2.1% Telah jatuh hanya pada 1.16% Berarti sekali ganda ha, Lebih rendah daripada sasaran tahunan Daripada China yang kita anggap sebagai Sepatutnya menderita kerana ha, Satu keluarga satu anak ha, Sekarang tak cukup jumlah anak untuk mendokong pertumbuhan China. Di mana China menyasarkan pertumbuhan tahunan mereka adalah 2.1% tapi kata China mereka hanya mencapai 1.16%, 50% lebih kurang jatuh kadar pertumbuhan uh, kelahiran. Kemudian kita berpindah ke Singapura, negara yang keempat dia senaraikan. Singapura hanya menerima 1.1% kadar peningkatan kelahiran daripada tahun 2020 ke 2021. Dan kes Singapura lagi complicated kata Singapura waktu persaingan Singapura ni oleh kerana mereka jumlah tenaga kerja jumlah tenaga profesional mereka bagi sebuah negara hanya ada sekitar 6 juta penduduk competition menjadi sangat tinggi wanita mahu setaraf dengan lelaki maka kerajaan Singapura telah meluluskan satu undang-undang yang sekarang baru dia orang nampak dia punya masalah iaitu wanita yang berkahwin dan tak mahu lahirkan anak kerajaan membenarkan ada undang-undang yang membenarkan dipanggil sebagai pembekuan benih atau pembekuan telur berarti telur wanita ni ketika mereka berada dalam usia yang matang tapi waktu tu mereka tak mau melahirkan anak, anak kerana mereka memilih untuk kompeten dalam kerjaya jadi 24, 25, 26 mereka simpanlah telur dalam bank pembekuan sperma, Seorang perempuan dia panggil telur saya rasa, istilah dia orang pakai telur saya mau sebut telur lah, telur wanita ni supaya apabila dia telah keluar daripada persaingan kerjaya dia usia 36 38 dia tidak menggunakan telur yang dia produktif pada usia lanjut jadi telur yang dibekukan ini kemudian akan digunakan semula untuk wanita yang hamil jadi ramai wanita Singapura menyertai konsep pembekuan telur ni dengan menangguhkan kelahiran pada usia yang mereka kata tak sepatutnya mereka menjadi ibu ini adalah usia untuk bertarung mendapatkan kerjaya yang baik mendapatkan kedudukan yang baik di tengah-tengah Singapura yang sangat kompeten jadi hari ni Singapura mula nampak apabila mereka membenarkan penyimpanan sperma dengan dua option bagi wanita berkahwin dan wanita bujang yang belum berkahwin. Berarti wanita ni simpan sperma dia pada usia dia enggan berkahwin tapi besok dia dah berkahwin pada usia yang sedikit meningkat dia menggunakan sperma pada waktu produktiviti dia bagus tu jadi ini telah menunjukkan impak di mana semua wanita Singapura, bukan semua, banyak wanita Singapura menyertai kempen ini dan menjadikan Singapura juga menerima penduduk-penduduk yang rendah. Iaitu hanya 1.1%. Di mana Singapura menyasarkan untuk mencapai purata global. Iaitu pertumbuhan sihat dunia iaitu 2.3%. Ha, jadi ini antara benda yang kita lihat. Ha, kerana saya fikir kata kalau kita cuai, Malaysia cuai. Di tengah-tengah saya sedang berfikir bahawa Uh, kalau kita terlupa dan kita terus saja melihat satu naratif saja tentang kita nak meraihkan wanita menjadi luar biasa kita nak meraihkan wanita sama rata dengan lelaki kita nak meraihkan semua pencapaian 30% wanita dalam sektor korporat 30% semuanya lah tentang memastikan negara bangsa ini menyediakan ruang kepada wanita untuk mencapai apa yang terbaik yang boleh mereka capai tapi apakah kemudiannya kita akan membayarnya seperti mana kita melihat apa yang telah pun dikaji di Jepun dan juga di Korea Selatan di mana di Jepun sebagai utamanya remaja berusia 18 hingga 34 tahun memilih untuk menolak perkahwinan malah kata kajian ni salah satu diskusi bukan ilmu sekalipun di peringkat universiti berarti perbualan perbualan yang bukan bercorak ilmu di kalangan wanita Jepun ni yang berusia 18 ke 34 tahun termasuk mereka yang belajar di universiti adalah berbincang tentang ketidakpentingan perkahwinan, jadi dia kata wanita-wanita dan juga, sorry, dia kata golongan Jepun muda ni 18 dan 34 termasuk komuniti universiti membincang tentang penolakan perwakilan adalah satu trend semua orang sedang menghujahkan logika kenapa kita tidak perlu berkahwin Ha, ini yang kita bimbang kalau kita melihat hanya satu naratif saja iaitu mengangkat matabat wanita untuk kelihatan setara dengan lelaki wanita boleh mencapai apa yang mereka nak tetapi perlahan-lahan kita ambil data ini bagi negara-negara yang lebih dulu merungkai dan membuka ruang kepada wanita kini mereka terperangkap dalam rungkaian yang seperti saya kata tadi lah China kes agak, agak, agak sukar untuk saya detailkan kerana tak banyak data kenapa pertumbuhan penduduknya menjadi perlahan tapi saya bagi data yang ada kesan psikologi dan ada impak sosial iaitu yang data yang datang daripada Jepun data yang Korea tadi tentang wanita yang memilih untuk mengundurkan diri sama ada menolak perkahwinan ataupun menolak menjadi ibu manakala Singapura datang dengan projek yang pada peringkat awal, dijangka bagus iaitu membenarkan wanita membekukan sel telur pada usia bagus usia matang mereka dan mereka hanya akan hamil pada usia lanjut dengan menggunakan sel telur yang telah dibekukan di klinik-klinik kesihatan dan juga uh, pelbagai agensi swasta yang menyediakan perkhidmatan ini. Jadi kesan jangka segera yang dialami oleh Singapura dia menjadi berita baik untuk wanita tetapi dia menjadi uh, satu bencana kepada negara dari segi penangguhan. ...kerana penangguhan ni pula tak memestikan, dia tak mewajibkan mereka yang dah ada sperm tu mesti ...mereka yang telah membekukan sel telur tu mesti beranak tak mesti. Ini hanya option untuk menyimpannya ketika usia reproduktif berada pada tahap yang bagus. Kemudian Thailand juga mengalaminya, tapi dalam kes Thailand saya fikir adalah sama seperti Malaysia. Kita Malaysia juga mengalami penurunan tertinggi bagi kadar kesuburan tapi saya fikir Malaysia impak penuhnya adalah kerana COVID-19. Karena apabila tahun 2020 kita ada kadar kelahiran 14.5% kemudian kita turun pada 13.5%, kita turun 1% dan kajian data menunjukkan kadar kelahiran di kalangan orang Melayu kekal sukses berarti tiada penurunan orang Melayu menunjukkan trend masih lagi berada dalam keadaan mempercayai pembentukan keluarga yang sehat berarti kita pancarkan Melayu ini sebagai Islam berarti kerana orang Islam masih lagi berada dalam konteks agamanya yang mendukung kehidupan adalah membina institusi keluarga institusi keluarga adalah membina institusi melahirkan generasi yang seterusnya berarti agama telah membantu orang Melayu kekal konsisten uh, dari segi jumlah kelahiran manakala jumlah kelahiran daripada kaum-kaum lain mulai menurun tapi oleh kerana jumlah uh, kelahiran uh, apa ni tapi oleh kerana orang Melayu uh, yang mewakili 53% 54% orang Islam ni manakala campur dengan bumi putera Sabah Sarawak ada 63%. Tapi oleh kerana orang Melayu masih lagi didokong oleh ciri-ciri agama Islam pegangannya sangat kuat dalam ikut indeks ni maka kadar kelahiran di kalangan orang Melayu tidak menurun. Cuma kadar kelahiran keseluruhan di Malaysia mencatatkan penurunan. Tapi kita tidak menyalahkan kaum yang lain. Kita fikir bahawa penurunan ini berlaku kerana kekangan dan juga trauma ekonomi. Kerana 2020 dan 2021 patternnya pasti aneh di seluruh dunia. Kerana manusia telah mengalami apa yang dipanggil sebagai impak tak terjangka apabila COVID-19 melanda. Itu saja saya share dengan saudara.